Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. Khabar tuan-tuan, sidang hadirin penonton yang setia dengan program kita kali ini. Mudah-mudahan siaran Jakim ini dapat kita dengar dengan baik, tonton dengan penuh keinsafan dengan berkat Ramadan ini. Tuan-tuan, tajuk saya dalam kesempatan akhir ini untuk tujuan hari ini nak bercakap tentang muhasabah Ramadan. Saya namakan tajuk saya muhasabah Ramadan. Allahu Akbar, Subhanallah Azim. Kita dah masuk ke fasa ketiga Ramadan. Ada masuk 10 akhir Ramadan sekarang tuan-tuan. Daripada saat hari pertama, hari kedua sampai berbelah-belah hari kemudian masuk 20, itulah perjalanan kita. Kita jaga ibadat dengan qiyam, dengan tahajud, dengan tilawah, istighfar, dengan taubat istighfar, dengan amal sedekah jariah kita, tolong orang miskin, bagi orang makan, buka puasa, dengan kita bersahur. Masya Allah, kita kekalkanlah untuk sampai penghujung Ramadan. Maka tajuk saya ialah muhasabah Ramadan. Allahu Akbar, Subhanallahil Azim. Nikmat Ramadan kita nikmati sekarang tuan-tuan. Kita tak tahu apakah masih berkekalan untuk Ramadan akan datang. Allah saja yang Maha mengetahui. Apa kita masih nikmati akan datang Ramadan akan datang, tahun akan datang, kita tak tahu. Tapi ini semua adalah ketentuan ilahi, kehendak Allah Azza wa Jalla. Tapi kepada kita muhasabah macam mana? Yang pertama, kita cuba semak balik bagaimana kita punya kehidupan Ramadan daripada hari ke hari. Takkanlah hari pertama kita rajin baca Quran, hari kedua rajin baca, masuk hari ke-21, 23, kita dah malas baca Quran. Kalau kita hari pertama Ramadan rajin kita qiyam tahajud, bangun jam 4 pagi, bertahajud sebelum subuhnya, belum kita bersahur. Kalau masuk hari ke-21, 23, 24, kita dah mula tak bangun tahajud. Kalau kita pertama Ramadan baru kita begitu bersedekah, rajin bersedekah derma, dan masuk hari 24, 25, kita dah masuk sedekah. Tuan, tak betul. Betullah kita kena ingat bahawa yang pertama sekali muhasabah kita adalah tingkatkan amalan kita. Sebab apa? Sebab dalam hukum beragama kita, antara kesan Ramadan, kata Al-Imam Al-Auza'i, seorang tokoh besar dalam bidang ilmu hadis pun dia, tafsir pun dia, fiqh pun dia. Dia kata apa? Kata Imam Al-Auza'i, antara isu besar Ramadan adalah kita nak mengekali al-istiqamatu fil amali, kekal dalam kita beramal. Ini kata Al-Imam Al-Auza'i, seorang tokoh besar dalam bidang fiqh khasnya, masuk bidang tafsir pun dia, hadis pun dia. Baik tuan-tuan, kita mengekalkan. Satu Ramadan ni dia menjadikan kita kekal dengan ibadat, bukan makin kendur, bukan makin kita tak beramal, tidak. Itulah nikmat Ramadan. Jadikan hati makin kental, iman makin kokoh, amal kita makin padat. Inilah kekuatan kita. Jadi maknanya mengekali amal Ramadan yang sunat kita buat, wajib tak lagi sampai hujung Ramadan, wajib kita pasti berlaku. Contoh saya ambil, macam mana agak di hujung Ramadan ini dengan soal tilawatul Quran kita. Saya tak fikir kita perlu habiskan sampai 30 juzuk. Dia bukan wajib, tapi kemampuan kita terhenti atas kehendak kita lah. Kalau kita mampu silakan, tapi tak mampu tak apa. Tapi peningkatan ke tidak ada. Takkanlah juzuk pertama lagi dah ada berapa puluh hari sekarang, dah habis Ramadan hujung ni. Patutnya masuk juzuk kedua, ketiga, keempat. Kefahaman Quran pun sama. Kita makin faham. Hati makin terasa dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Insafkan dosa kesalahan kita, makin dekat pada Allah Azza wa Jalla. Itu persoalannya. Jadi kita istiqamah tuan-tuan. Ada seorang ulama tabi'in kita, itu Al-Hasan Al-Basri rahimah ta'ala. Orang tanya dia, ini kata-kata ulama lah, bukan hadis, tapi bicara ulama ni bicara yang pasti ada kebaikan buat kita kalau kita nak ukur dengan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Orang Hasan Basri, tuan guru dia kata, kalau adalah manusia ini yang beramal tidak ada istiqamah, mungkin solat tak istiqamah, puasa tak istiqamah, tak ada istiqamah, baca Quran tu. Apa kata Hasan Basri? Orang ini adalah orang yang mendustakan Allah Azza wa Jalla. Wa huwa kadhibun 'ala Allah. Ini orang yang dustakan Allah Azza wa Jalla. Ya berat tuan-tuan. Ini ulama bernama Al-Hasan Basri, ini disebut sebagai Raisut Tabi'in, ketua ulama tabi'in, namanya Hasan Basri. Kata apa? Orang macam ni, orang ini dianggap sebagai
dustakan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita dalam Ramadan, hari pertama rajin, hari ke-10 Ghaibul Ghuyub, hari ke-25 dah tak nampak muka, contoh di masjid untuk berjemaah dalam konteks sembahyang fardu termasuk sembahyang sunat tarawih, ini dikata sebagai orang yang dustakan Allah Azza wa Jalla. Saya namakan dalam bahasa saya lah, saya kata orang ni orang yang hidupnya dalam keadaan ada kepentingan yang tidak selari dengan apa yang Allah tuntut daripadanya. Dalam bahasa mudah kita panggil orang ni orang yang nak diselaru munafik dengan Allah lah dalam bahasa mudahnya. Kita jadi macam tuan-tuan. Jangan jadi munafik dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah orang yang istiqamah ini orang beruntung berjaya. Jadi jangan jadi orang yang dustakan Allah, kata Imam Hasan Basri. Wal'ayazubillah. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah, muhasabah saya ialah tentang persoalan kita punya keinsafan dalam hati suci kita. Sebab Ramadan, satu di antara nikmat rezeki tuan-tuan ialah bulan keampunan. Air mata menitis sudah pada hari pertama Ramadan. Air mata tumpah hari ketiga Ramadan. Air mata kita menitis pada hari ke-10 Ramadan. InsyaAllah air mata yang sama tumpah pada malam 17 Ramadan. Bahkan hari-hari kemudiannya. Sekarang dah masuk akhir Ramadan. Macam mana kita mengekalkan nikmat istighfar taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita dah mengaku akan kesalahan kita dan menangis pada Allah, aku ni banyak salah, ya Allah, aku mohon ampun padamu atas nama Ramadan berkat ni. Tiba-tiba kita cuba nak ulang balik dosa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Cukup-cukuplah tuan-tuan. Seolah Ramadan ni kata setengah ulama merupakan satu kilang menutup semua kerja-kerja kejahatan kita. Kita buka kilang yang baru. Dengan nama keamanan, keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Dosa kita kuburkan saja. Sebab itulah Nabi bersabda, man adraka Ramadan. Siapa yang temui Ramadan, falam yaghfir min Allah. Dia tak minta ampun ke Allah. Tak ada minta ampun ke Allah. Kata Allah, kata Nabi, fa'abadullah, Allah akan jauhkan daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Ada orang temui Ramadan tapi dia tak minta ampun. Bahkan dia tak minta pada Allah keampunan dosa-dosanya. Nabi kata Allah akan jauhkan rahmat pada orang. Subhanallahil azim, tuan-tuan. Satulah sajak diri saya lemah ini. Kita pendosa. Saya pendosa, tuan-tuan pun mungkin dosanya ada. Lepas itulah Ramadan, bulan kita nak balik pada Allah Azza wa Jalla. Bulan kita letakkan segala-galanya kerana Allah Azza wa Jalla untuk bersihkan jiwa, hati, nurani kita, dan kita pulang dengan hati yang tulus mulus kepada Allah Azza wa Jalla. Seolah-olahnya, kata Nabi SAW, bila orang tu nikmat Ramadan capai, dia seolah-olahnya raja'aka yaumin waladat ummah. Dia kembali pada Allah seolah dia macam baru lahir semula. Dosa Allah angkat, hati makin suci. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami barakah Ramadan dengan hati kami suci bersih dan kami disejahterakan daripada segala perkara tidak elok dengan izin-Mu ya Allah. Itulah harapan kita. Ramadan bulan keberkatan, Ramadan bulan keampunan, Ramadan bulan kemuliaan. Itulah kita nak jadikan sebagai landasan kita meraih segala kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah sekadar tuan-tuan pertemuan kita kali ini. Moga Allah rahmati semua. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.